mengenai bekalan makanan. Mesyuarat mengambil maklum mengenai aduan berhubung dengan pengagihan bekalan makanan di kawasan PKPD di Pusat Bandar Utara Kuala Lumpur. Kita macam-macam yang diviralkan semalam. Jadi untuk makluman, kerajaan telah mengarahkan DBKL berserta dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk mengambil tindakan bagi memastikan bekalan makanan di kawasan PKPD ini diselesaikan dengan segera, iaitu hari ini. Sebenarnya pengagihan berlaku, tapi mungkin ada yang tertinggal dan sebagainya. Mungkin ada yang miss waktu pengagihan itu dilakukan. Pada masa yang sama, pihak berkuasa telah membuka pusat operasi di kawasan PKPD tersebut. Penduduk yang menghadapi masalah untuk membeli barang keperluan harian lain seperti susu bayi, lampin bayi dan lain-lain boleh menghubungi pusat operasi berkenaan. Jadi jika ada isu sekalipun, apa-apa isu sekalipun, sila hubungi pusat operasi yang telah pun diwujudkan. Setiap PKPD memang diwujudkan pusat operasi. Apa saja isu yang berkaitan, apa saja ada masalah, boleh hubungi pusat operasi. Ia akan menyelesaikan isu yang berbangkit. Begitu juga kalau mereka ingin membeli barangan lain. Ya, sebab di setiap PKPD, kerajaan akan bekalkan setiap rumah barangan kering untuk makan dan makanan dan sebagainya, seperti beras dan lain-lain. Jadi jika mereka inginkan, memerlukan barangan lain selain pada yang dibekalkan, boleh hubungi pusat operasi yang telah pun kita wujudkan. Jadi sepatutnya tidak timbul isu yang perlu diperbesarkan kerana pegawai daripada kebajikan masyarakat dan sebagainya sentiasa berada di pusat operasi.